Hai, Assalamualaikum semua. Nama saya Faisal Mustafa dan saya seorang Paddy Master Instructor. Kita bertemu lagi dalam satu lagi siri perbincangan saya dalam Paddy Dive Master Course dan kali ini saya akan menyentuh tentang fisiologi dan lebih mengkhususkan kepada topik carbon monoksida poisoning dan barotrauma. Tonton video ini sampai habis. Jangan lupa untuk tekan like, subscribe dan tekan loceng. Anda juga boleh sharekan video klip ini ke teman-teman anda. Pengaliran darah melalui hemoglobin. Hemoglobin tu membawa oksigen. Red blood cell tu kita ambil paling mudah lah. Yang the two main gas yang kita transport dalam kita punya red blood cell, satu is oksigen, satu lagi carbon dioxide. Okey. Tapi dalam situasi yang mana dalam udara tu dia punya kandungan karbon monoksida tu banyak. Kalau ada karbon monoksida dengan oksigen, karbon monoksida lebih mudah untuk bind pada red blood cell berbanding dengan oksigen lah. Jadi bila dia dah bind pada hemoglobin tu, oksigen dah tak ada tempat lah nak bind. Jadi bila oksigen dah tak ada tempat nak bind, tak dapatlah. Dia macam bila dia tak ada tempat dah nak bind dekat dalam red blood cell tu, kan? Dia jadi tak boleh dibawa kepada kita punya seluruh anggota badan untuk digunakan oleh kita punya all the cells, all the tissues. Tak boleh sebab dah tak ada tempat dia nak bind. Tempat tu karbon monoksida dah ambil dah. So bila karbon monoksida ambil pula, dia akan jadi stable form tau. So stable form tu yang kita panggil dia carboxyhemoglobin tu. Lepas tu, ini pun boleh menjadi hypoxia sebab insufficient oxygen. Betul. Sebab apa? Sebab hypoxia, leading to hypoxia, sebab tempat macam yang saya cakap tadi lah, tempat yang oksigen sepatutnya bind dekat red blood cell tu orang lain dah ambil. Jadi oksigen yang dalam red blood cell, oksigen dalam red cell tu dia tak ada lah. Tu yang leading kepada hypoxia. Hypoxia ni ialah satu keadaan di mana kandungan dia represent as blackout, tapi hypoxia ni by definition dia berkaitan dengan kandungan oksigen. Kalau dengar perkataan sia-sia kan, dengar perkataan oksia ni dia berkaitan dengan oksigen. So kalau macam hypoxia, oksigen rendah. Hyperoxia, oksigen tinggi. Oksia tu dia actually oksigen. Macam sebelum ni kan kita belajar pasal carbon dioxide kan. Carbon dioxide kalau medical term dia pakai capnia. Capnia tu maknanya carbon dioxide lah. Hypercapnia, carbon dioxide high. Hypocapnia, carbon dioxide low. Dia sebenarnya term je tu. Term. Dan kita pergi kepada yang lebih penting lah, barotrauma. Dia sebenarnya kalau nak ingat senang, kita ingat, kita faham baro tu apa, trauma tu apa kan. So baro tu dia air. Kan? Baro air. So trauma is trauma lah. Sama ada the sharp kind of trauma ke, blunt trauma ke, basically injury lah. Injury kita panggil dia trauma. So barotrauma ni kalau kita nak mudah fahamnya, injury yang berkaitan dengan apa-apa sahaja ruang udara yang ada dekat kita punya, apa nama? Dalam kita punya tubuh nerve badan. system. Bukan nerve system. Oh, bukan nerve saraf. Bukan. Barotrauma ni space. Space tu baro. Space tau, space. Contohnya macam kita punya dekat muka kita ni, kita ada dekat sini kita ada space tau. Nampak je tulang tengkorak ni, tapi dalam tulang tengkorak tu, kat tengah-tengah tu ada space. Kita panggil frontal sinus. Lepas tu kat sini kita ada maxilla sinus. Basically dia, ini space yang dekat tengkorak atas. Lepas tu kat sini pun kita ada space sinus. Yang biasa orang kata sinusitis tu kan.
resdung kan. Kalau dalam segi medical term tu is keradangan dekat dalam space-space yang ada dekat badan, dekat dalam kita punya badan lah. Termasuk juga kalau dalam diving, termasuk juga area dekat paru-paru kita kan ada udara kan. So itu pun kira ada space juga ada space kat situ kan. So apa-apa injury dalam diving yang berkaitan dengan space-space ni, kita panggil dia sebagai barotrauma. Satu contoh yang paling mudah barotrauma ni, kalau dalam diving ni is berkaitan dengan kita punya telinga lah. Kan? Sebab telinga kita ni dah ada space-space lah. Dia ada space. Telinga kita ada telinga bahagian luar, outer ear, ada middle ear, lepas tu ada inner ear kan. And then setiap satu ni adalah dia ada maknanya kat telinga saja ada 3 space yang berbeza. So let's say kalau macam ada increase pressure dekat kita punya middle space. Dekat middle space ni ada kita punya eardrum kan. Ada kita punya eardrum. Diver turun pergi bawah, turun, dia tak equalize. Dia jadi burst dia punya eardrum. Itu pun kira considered sebagai barotrauma juga. Okey, cuba boleh terangkan diagram ni tak? Ini ear barotrauma. Okey, kat sini kan kita nampak dia punya kat eardrum tu, kat ear kan. So ear ni kalau dekat bahagian yang eardrum, yang dia point dekat eardrum tu. So inilah yang saya kata, kalau macam diver pergi ke bawah and then dia tak boleh equalize. Dia tak boleh equalize sebab apa? Mungkin actually dia tak boleh equalize, mungkin actually dia ada mungkin kita tak boleh nak equalize sebab bahagian tube yang Abang Faisal tunjuk tu, dekat situ mungkin dia tersumbat, dia narrow tau. Mungkin dia ada narrowing, jadi dia ada increase in resistance lah. Narrowing tu mungkin sebab increase in discharge je. Maksud increase in discharge tu maksud mungkin dia tengah sesama je, dia tengah sesama banyak cecair sesama tu kan, mucus tu dekat situ menyebabkan salur tu jadi kecil. Jadi diver tak boleh equalize. Dan bila dia tak boleh equalize, as dia go down, pressure daripada luar semakin tinggi, the force on the eardrum ni tipis je. The force on the eardrum and then eardrum rupture. So oleh sebab dekat sini dia rupture tu sebab dekat space ni supposedly tak ada apa-apa, tak ada air lah kan, tapi bila dia rupture dekat air area yang belakang eardrum tu, dia rupture tu air area kan, dia rupture tu yang dipanggil ear barotrauma. Maknanya accident ataupun injury dekat bahagian telinga dalam, middle ear. Sebab middle ear tu dia supposedly dia kat situ dia ada ruang udara dekat situ. Sebab dia berlaku dekat ruang udara, itulah dia panggil sebagai barotrauma dekat ear. Yang ni saluran yang jadi sempit tu. Wah, macam tu. So ini yang rupture dekat sini. If a diver with unequalized ear descend faster than hydrostatic pressure forces liquids from the tissue into the middle ear, the eardrum may burst inward. Sebab bila dia tak boleh equalize, pressure air daripada luar tu dia akan menolak gegendang telinga ni ke dalam, menolak ke dalam. Kita nak equalize tak boleh, diver nak equalize tak boleh, yang luar tu lagi kuat, nak equalize lagi tak boleh, boom, burst. Nanti dia akan dengar macam dia akan berdesing, pop, dia akan pop dan berdesing. Dia punya description kalau eardrum tu pecah. Kenapa kita tidak dibenarkan menggunakan earplug? Dan apa memberi kesan kepada equalization tu? Let's say kalau macam bila kita nak equalize kan, udara yang kita hembuskan masa equalize tu, dia datang dari arah dalam gambar yang kita tengok, dari arah dalam telinga ni tau. Jadi untuk eardrum ni boleh ditolak keluar, pressure yang ada dekat bahagian luar telinga tu mestilah lebih rendah kan. Kalau katakanlah letak earplug dekat sini, earplug ni dia melekat, yelah kita masukkan earplug tu dia melekat kat situ kan. Dia melekat kat situ. Jadi kalau ada earplug dekat situ, bila kita nak hembus daripada dalam, dia tak akan boleh lawan pressure yang ada dekat ruang di antara earplug
dengan eardrum di bahagian luar ni? Tak boleh. Inilah dipanggil unequalized airspace. Ya, tak boleh. Sebab tu tak boleh menyelam pakai earplug. Okey, ini adalah satu lagi bahaya yang berlaku ia baru trauma lah. Dia apa yang dive masters patut tahu adalah round window, broken round window. Apa fungsi dia dan bagaimana benda itu boleh membahayakan diver. Sama je, dia lebih kurang, dia actually mechanism injury yang sama, yang mana keadaan ini berlaku apabila terdapat tekanan yang tinggi lah pada struktur yang ada ni. Cuma kali ni dia berlaku pada koklea. So maknanya bukan dekat dalam gambar ni, dekat dalam part ni, dia nak bagi tahu yang kecederaan tu bukan saja boleh berlaku pada gegendang telinga, tapi dia boleh juga berlaku pada struktur lain yang ada dekat telinga tu, which is dekat sini dia tunjuk koklea. Makna koklea tu dia belakang telinga, dia telinga dalam pun boleh pecah kalau macam diver tu berada dalam situasi unequalized fail equalizations lah, because of increase in hydrostatic pressure dekat luar. Ada possibility untuk sembuh tak kalau misalnya broken round window dekat koklea kan? Dekat gambar rajah yang sebelah tu kan ada broken round window. Benda tu akan menjadi cacat kekal ataupun ada rawatan-rawatan untuk kita diving balik? Let's say kalau macam ruptured tympanic membrane, saya akan kata dia bergantung pada severity betapa teruk koyak tu lah. Kalau macam dia macam burst and then tympanic membrane tu memang betul-betul koyak habis, dia punya chances untuk sembuh tu taklah. Kan? Maknanya orang tu akan dapat kecacatan pendengaran lah kan. Tapi actually dia punya burst ni itulah, dia ada degree of severity dia. Tapi let's say kalau macam burst as in terms of dia macam ada small puncture, biasanya dia punya treatment tu cuma antibiotic treatment. Doktor akan bagi antibiotik and then bagi pain medication, and then that's it. Dia akan sembuh macam mana kita punya anggota badan lain kita kalau luka sembuh, macam tu jugalah dia akan sembuh. Macam mana koklea tu boleh menjadi cedera? Round window ni. Round window tu cedera because of pressure lah. Because of high hydrostatic pressure, and then diver force nak equalize, force juga nak cuba juga equalize, tapi tak boleh equalize. Tympanic membrane dia mungkin strong kan, but instead dia punya pressure tu pergi kepada dia punya koklea tu punya over window pula tak strong, tu yang menyebabkan koklea tu pula pecah instead of dia punya gegeran telinga. Okay. Dia basically kita nak kata dia punya weak point lah. Mana weak point tu ada? Let's say in a situation, dalam satu situasi yang mana ada increase in pressure dekat dalam telinga diver tu, kat mana weak point tu? Let's say kalau weak point dia tu dekat dia punya gegendang telinga dia lah yang burst. Kalau lah weak point dia tu dekat koklea dia tu lah yang burst. Cuma kalau let's say dia in terms of dia punya perbezaan dia punya symptoms kan, kalau kecederaan tu berlaku dekat gegendang telinga, dia akan ada masalah pendengaran. Tapi kalau macam dia punya kecederaan tu berlaku dekat dia punya koklea, dia tak ada masalah pendengaran, tapi dia masalah dari segi dia punya balance. Okay, untuk yang rupture koklea ni actually saya tak sure kalau ada dia punya treatment. Koklea rupture ni membrane yang ini ya? Itulah saya tak tahu dia sebab dia quite specialized injury jugalah kan. Dia panggil dalam term sini round window rupture. Dekat koklea tu dia ada satu area tu, dia panggil dia round window kan. Kat situ dia punya weak point lah tu. Tempat yang dia fragile. Fragile. Selain daripada ear barotrauma, kita ada sinus barotrauma. Dia ni kes inilah yang ini sinus pula. Sinus ni sebenarnya macam saya cakap tadi, kat muka kita ada berapa part ni ada sinus. Dekat sini ada sinus, dekat yang saya ingat sini ada sinus. Dan kita punya cheek pun sini kita ada satu frontal sinus, maxilla sinus. Ethmoidal sinus kat mana? Kat sini.
sini ada kira nak cakap kat muka kita ni, kat kepala tongkat kita ni ada beberapa sinus lah. Sinus. Tapi yang affect diver biasa sinus yang kat sini lah. Dia panggil maxilla sinus kat sini. Ni ada ruang ni. Dia tulang ni. Dalam tu ada space tau, ada space. Dia dekat Dan sini. space ni dia ada drain dekat dalam space tu. Dia ada lubang lah. Lubang, dia ada salur, dan salur ni okey. Ni frontal sinus, ethmoid sinus, maxillary sinus, sphenoid sinus. So, diorang ni sebenarnya connected tau. Dia ada ruang udara yang link di antara satu sama lain. Let's say kalau macam diver tu, dia dive, tapi dia dive dalam keadaan dia tengah ada sinus lah kan, tengah sesama lah, tengah sesama, senang, dia ada tengah sesama, dan bila sesama jalan masuk ke dalam sinus, macam gambar yang first tadi bang, yang mula-mula tadi, yang tunjuk yang ada blockage, yang sinus yang mula-mula yang ada 3 lubang-lubang, 3 lubang, yang 3 sinus tu, bila macam diver descend in a situation yang masa tu dia tengah sesama teruk ke, dia tengah sinus teruk ke, sampai sinus dia ni, sampai dia punya mucus tu dia block salur dekat dekat dia punya sinus, dekat hidung dia, katakanlah dekat maxilla dia block. Jadi dia turun. Bila dia turun, kan nanti kan air pressure kan, hydrostatic pressure kan, nanti kan kita punya all the air spaces in our body dia akan squeeze kan, dia akan squeeze jadi kecil kan. Bila dia jadi kecil, dia sort of macam, senangnya macam dia create apa bang, macam dia create vacuum lah. Should I say macam create vacuum? Because bila dia naik ke atas, bila expanding air tu, dia punya obstruction tu dia akan release. Yang mana masa dia release tu, masa itulah sekali yang masa yang dia squeeze tu kan. Bila dia squeeze tu, tisu dekat dalam tu pun dia jadi bengkak lah. Dia jadi bengkak dekat dalam tu. Lepas tu bila bengkak tu nanti dia squeeze tu sampai macam darah tu dia keluar, and then accumulate dekat sinus tu. Tunggu masa je bila diver ascend, release, pressure release, mucus yang sangkut tu pun release. Tu yang jadi diver bila keluar je jadi berdarah. Tapi good thing is actually bila dia berdarah tu maknanya no more obstruction lah. So darah ni is a sinus, is a form of darah tu sebab darah tu sebab dia ada obstruction dekat situ. In a normal situation, kalau tak ada obstruction kan, kalau obstruction tu tak ada, bila diver tu turun ke bawah, airspace to shrink, sinus lining dengan sinus encasement tu dia tak ada apa-apa yang berlaku pada dia, sebab no pressure pada dia, tak ada pressure. Faham tak? Tak ada pressure pada dia because it's a free air flow, tak ada obstruction. Tapi dalam gambar ni dia tunjuk ada obstruction kat situ. So bila ada obstruction, as diver going down, airspace tu dia jadi mengecil, and then tisu-tisu dekat situ dia mengecil and dia squeeze, tapi dia tak ada jalan keluar. Jadi dia accumulated kat situ. Jadi masa dekat bawah okey, tak ada masalah. Diver ascend je, dia punya pressure, hydrostatic pressure semakin berkurang, air pressure yang dekat dalam space ni terbuka balik semula, obstruction tu release, darah-darah tu dia keluar sekali lah, dia keluar sekali daripada sinus tu. So diver akan come out dengan dia punya hidung berdarah apa semua. So ini bahaya atau tidak? Well, bahaya ataupun tak bahaya ataupun tak, it will depends on I will say in this situation it will depends on the amount of blood yang keluar. Kalau darah yang keluar tu terlalu banyak, then bahayalah, especially in a situation diver yang ada masalah pendarahan tau. Dia punya darah memang darah dia macam orang yang ada hemofilia kan, macam thalassemia, orang yang memang dia punya sel darah merah dia dah memang rendah, ataupun dia sama ada dia ada masalah sel darah merah dia dah memang sedia rendah, lepas tu dia berdarah banyak,
Ataupun sel darah merah dia mungkin okey tapi dia ada masalah darah dia susah nak berhenti. Ada orang yang macam itu, ada individu macam itu. So in that case bahaya. It will depends on berapa banyak darah tu keluar. In many situation biasanya kalau macam ni dia punya treatment sama je treatment kalau treatment hidung berdarah pada orang yang orang kata panas dalam hidung berdarah kan. Sama je dia punya rawatan dia, kita akan ask patient tu untuk dongak and then pinch, nafas pakai mulut, and then kita akan try untuk tom dengan ice untuk try untuk stop the bleeding lah kan.